Okay, saya Zainura daripada Puchong. Datang ke Sonotron ni sebab nak buat rawatan Sonotron untuk anak saya sebab dia batuk hari tu, batuk berkahak muntah. So lepas first treatment hari tu okeylah, so, dia dah kurang batuk dia. Okay, kesan dia first treatment hari tu, kesan dia keluar daripada dia muntah. Muntah dia keluar dengan kahak sekali lah. Okey, saya suggestkan yang ada masalah macam anak saya yang ada berbatuk, sesama, boleh datang ke Sonotron Tawakal Bangi lah. Sangat-sangat recommended.